Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari semalam saya ada terima kad wireless ni yang saya apply. Okey, diterima dari UK. Jadi saya dah dapat kad ni, nilai dia kosong dalam je. Okay, tapi hari semalam saya dah transfer Bitcoin masuk ke dalam kad ni. Okey, saya transfer 0.2 Bitcoin. Jadi dia dah kira siap dengan harga semasa, saya boleh dapat 186.45 USD. Okay, jadi bila dah load, dah complete, maknanya dalam kad ni sudah ada nilai. Jadi hari ni saya nak test betul tak kad ni boleh diguna pakai. Okay. Ada penyebabnya pindahan tu sambil menaruh wang tunai. Jadi klik simpanan. Okay. Kita nak test RM100. Jadi kat skrin ni dia tulis lah RM1 Malaysia sampai 0.23 USD. Jadi saya ambil continue with convention. Okay. Ha. Macam berjaya je. Alhamdulillah. Wow. Maknanya Bitcoin tu boleh dikaitkan. Bitcoin boleh dicairkan bila-bila masa saja, jadikan cash. Okay. Lambat tinggal. Bye-bye. Fast.